مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita masuk kepada bab yang terakhir dalam bab solat. Terakhir dah. Next kita akan masuk dalam kitabul buyuk, bab jual beli. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan masuk ke dalam fima yata'allaku bil mayyit, tentang hal-hal yang ada hubungan dengan mayit, jenazah. Apakah hal-hal yang ada kaitan dengan jenazah? Ada berapa? Ada 4. Apakah itu? Min ghuslihi, yang pertama memandikannya. Yang kedua wa takfinihi, mengkafaninya. Yang ketiga wassalati alaihi, solat kepada jenazah itu. Wa dafnihi, dan mengkuburkan dia. Jadi ada 4. Wa yalzamu ala tariqi fardhi kifayati fil mayyit al muslim ghairi muhrimi wa syahidi arba'u asya'a wasluhu wa takfinuhu wa salatu alaihi wa dafnu. Jadi dalam jenazah seorang muslim, bergaris bawah muslim, yang dia matinya dia itu, meninggalnya itu, yang pertama tidak dalam ibadah haji. Jadi ada seorang Muslim, kita semua, semoga Allah beri hidayah kita untuk selalu berada dalam iman sehingga kita mati. Kalau mati bukan selain ibadah haji, ataupun yang kedua, mati bukan dalam syahid, maka ada 4 kewajipan ataupun fardu kifayah, iaitu memandikan, mengkafani, menyolati dan mengkuburkan. Hukum dia fardu kifayah. Wa illam ya'lam bil mayyit illa wahidun ta'ayyana alaihi. Kalau tak ada orang yang mengetahui jenazah tersebut kecuali hanya satu orang, maka hal-hal yang tadi itu, yang 4 tadi itu, yang asli, yang awalnya hukum dia itu adalah fardu kifayah, menjadi fardu ain kepada dia. Contoh, Farah pergi hiking dengan Sofia. Gunung Everest orang hiking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal salah satu. Dah ada 2 orang je, tak ada orang lain. Maka 4 perkara itu jadi fardu ain kepada salah satu di antara anda. Faham? Kalau satu kampung tak ada yang tahu, dan satu kampung tak ada yang Muslim, seorang-seorang dia duduk, maka dia jadi fardu ain. Wa ammal mayyitul kafir. Sekarang garis bawah. Wa ammal mayyitul kafir, kalau jenazah itu adalah jenazah. Kalau untuk orang kafir orang panggil jenazah, sama je. Ke mayat, ke bangkai. Wa ammal mayyitul kafir, kalau jenazah itu kafir, itu bahasa. Kalau jenazah itu kafir, maka fassalatu alaihi haramun. Kalau jenazah itu kafir, maka hukum solat jenazah kepada orang kafir itu, hukum dia adalah haram. Orang kafir yang macam mana? Harbiyan kana au zimmiyan, baik kafir itu kafir harbi ataupun kafir zimmi. Dekat sini ada yang tahu apakah itu kafir zimmi ataupun kafir harbi? Saya rasa saya pernah terangkan dulu. Tak ingat Jadi kafir harbi adalah orang kafir, dia memang tak beriman, dan seorang kafir yang memerangi orang Islam ataupun dia memerangi negara Islam. Tu. Kalau orang zimmi, kalau kafir zimmi adalah orang kafir, dia tidak beriman kepada agama Islam, tetapi dia berada di bawah wilayah negara orang Islam,
dan dia membuat perjanjian damai yang mana dia tidak akan memerangi orang Islam dan dia tidak akan memerangi negara Islam. Dia ikut kepada aturan negara itu dan dia ikutlah aturan. Faham? Kafir zimmi. Nah, dan dia bayar jizyah. Tahu bayar jizyah? Dia bayar pajak. Kafir zimmi. Sekarang ada ke kafir zimmi? Kalau zaman dulu ada, kan? Sebab sekarang mana negara Islam yang betul-betul hidupkan undang-undang Islam? Kalau ada, tu negara Islam lah, dan ada kafir, orang kafir yang duduk situ, yang dia buat perjanjian damai, dia buat perjanjian damai, dia ikut aturan negara tu dan dia bayar jizyah, so dia kafir zimmi. Kafir zimmi ni dia haram dia kehormatan dia dijaga oleh orang Islam. So orang Islam tak boleh senang-senang je bunuh dia. Kafir zimmi. Kalau kafir harbi boleh bunuh. Kemudian wa yajuzu ghusluhu fi halain. Tadi kalau orang kafir, baik tu kafir zimmi ataupun kafir harbi, solat jelas hukum dia haram. Kemudian yang kedua, mandi macam mana? Kedua-dua ni hukum dia boleh. Maksud dia tak berdosa kalau kita mandikan dia. Tetapi yang ketiga, dalam masalah untuk mengkafankan dia, itu ada perbezaan antara kafir zimmi dan kafir harbi. Wa yajibu takfinu zimmi wa dafnuhu. Untuk kafan dan kubur dia berbeza. Wa yajibu takfinu zimmi wa dafnuhu duna harbi wal murtad. Kalau untuk orang zimmi, kafir zimmi, wajib untuk kita kafankan dia dan mengkuburkan dia. Kalau kafir harbi dengan murtad, tak wajib. Faham? Jadi kalau dia mati, nak biar je dia kat situ pun, kita tak berdosa. Maksudnya, faham? Nampak ada orang murtad ataupun orang harbi mati, kita tak wajib untuk kafankan dia ataupun kuburkan dia. Kemudian wa ammal muhrimu. Orang yang mati, orang yang wafat dalam keadaan pakai ihram, ibadah haji. Muhrim ni orang yang dalam keadaan haji, ibadah haji. Idza kuffina fala yustaru ra'sahu wala wajhul muhrimati. Kalau untuk orang yang mati, orang yang meninggal, orang yang wafat dalam melakukan ibadah haji, kalau lelaki tidak boleh untuk tutup kepala. Kalau untuk wanita, tidak boleh untuk menutup wajah. Faham? Macam mana dipakai ihram, macam itulah kita kuburkan dia. Supaya apa? Supaya itu menjadi bukti bahawasanya dia dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika dalam melakukan ibadah haji. Kemudian yang ke berapa? Yang seterusnya, wa amma syahidu. Kemudian ni pembahasan dia agak panjang sikit. Wa amma syahidu, sekarang orang syahid. Orang syahid, tahu orang syahid? Dia meninggal dalam perang. Wa amma syahidu fala yusalli alaihi kama dzakarahu al-musannifu bi qawlihi wasnani la yusalani wa la yusalli alaihima. Orang yang syahid ini, dia tidak boleh untuk kita solatkan dia. Dan juga yusalani tidak dimandikan. Macam mana? Syahid yang macam mana? Yang ahaduhuma, syahid yang pertama adalah asyahidu fi ma'rikatil musyrikin. Syahid dalam peperangan melawan orang-orang musyrik, orang-orang kafir. Berperang, contoh
Kita kan Mio pergi perang lawan orang kafir. Sebab apa? Untuk menegakkan syiar Islam. Tiba-tiba Mio meninggal. Itu dinamakan syahid. Syahid duniawi wa syahid ukhrawi. Syahid tu macam mana? Apa definisi syahid tu? Wa huwa man mata fi qitalil kuffar bisababihi sawa'un qatalahu kafiru mutlaqan aw muslimun khata'an. Syahid ni apa definisi ni? Syahid ni adalah orang yang meninggal dalam peperangan melawan orang-orang kafir dan disebabkan perang itu. Ada garis bawah, disebabkan perang itu. Sawa'un, tadi dibagi contoh. Sawa'un qatalahu kafirun mutlaqan au muslimun khata'an. Baik yang bunuh dia itu orang kafir secara mutlak, ataupun dia terbunuh secara keliru oleh orang muslim. Contoh, Mio naik kuda. Saya yang bahagian pegang panah. Saya tersasar, saya punya anak panah, kenalah ni halkum Mio. Lepas tu Mio mati. Syahidnya Mio tu sebab kelirunya saya untuk membunuh orang kafir tapi kena Mio. Tu dimasuk dalam definisi syahid. Ataupun au ada silahuhu ilaihi au saqata andabatihi au nahwi dzalik. Ataupun Mio pegang pedang. Sekali dia bukan pegang pedang. Tahu gerambit tak? Yang macam ni. Tahu So, masa Mio nak bagi kat musuh macam ni, tangan terplek out. Kena sini. Tu au ada silahuhu. Senjata berbalik kepada tuan, kemudian mati. Tu pun dimasuk syahid. Au saqata andabatihi, ataupun Rafif. Dia naik kuda kan, dia ada duit kan, dia perang, dia naik kuda. Tahu-tahu dia jatuh. Sebab kuda dia tu mungkin terplay out, dia jatuh, dia mati. Tu pun masuk dalam syahid. Sekadar tu saja. Sambungan dia, fa in mata ba'da inqida'il qital bi jarahati fihi yuqta'u bi mautihi minha wa ghairu syahidin fil azhar. Jadi kalau menurut qaul azhar, kalau mati disebabkan perang tetapi matinya bukan dalam perang. Contoh Ifan, dia kena cocok kat perut, perang habis perang dia mati, tak kira syahid. Faham? Kena mati masa dalam perang. Wa kadza law mata fi qitalil bughat aw mata fi qitalil la bisababil qital. Ada juga contoh begitu pula kalau meninggal dalam perang melawan pemberontak. Bughat. Pemberontak, tahu pemberontak? Dalam contoh dalam khilafah Islam ni ada pemberontak. Pemberontak itu pun orang Islam. Ataupun kita perang dengan pemberontak negara ke, pemberontaklah Bughat. Mati lawan pemberontak tak masuk dalam kategori syahid. Sebab apa? Dia bukan mati untuk tegakkan syiar. Ataupun mati dalam perang, matinya yang bukan kerana perang. Mati dalam perang yang matinya bukan kerana perang. Faham tak? Mati dalam perang tapi matinya bukan kerana perang. Anda faham? Tak faham? Mati dalam perang tapi bukan kerana perang. Niat dia tu bukan untuk menegakkan agama ataupun bukan untuk, dia ada niat yang lain. Niat untuk membela kaum ke. Faham? Kemudian tadi yang pertama syahid kan. Kemudian yang kedua wasani as-siqatu alladhi lam yastahil.
Asyiktu ataupun asuktu ataupun asaktu semua boleh. Apakah itu? Janin. Allazi lam yastahil, yang tidak menjerit dengan suara keras. Fa illam yastahil sarikhan aw baka fa hukmuhu kal kabir. Kalau janin tu dia keluar kemudian dia menangis, suara dia kuat. Sorihon kuat. Macam mana bunyi baby uek tu, au baka ataupun dia menangis, fa hukmuhu kal kabir, maka hukum untuk mengurus jenazah janin itu sama seperti orang dewasa. Tetapi kalau janin tu memang ia bawah 4 bulan, gugur berupa ketulan darah ataupun ketulan daging, maka dia tak dihukumi kal kabir, dia tak dihukumi sebagai orang besar. Maksudnya basuh, tanam. Ataupun nak kafan kan tanam, tak perlu disolatkan. Dia punya beza hukum dia tu kat situ. Kenapa ada kal kabir tu seperti orang dewasa itu? Sebab ada hukum-hukum yang akan berlaku. Kalau dia lahir dah bernyawa kan, tapi mati kan. Contoh gugur dah lebih 4 bulan, dah nampak dah, maka hukum dia seperti orang dewasa. Maksudnya janin tu apa? Maksudnya janin tu, kata ulama, adalah anak yang lahir sebelum sempurna. Kata-kata asuk tu gugur, jatuh. Jadi yang kedua ni dia membahas tentang keguguran. Keguguran. Contoh mungkin kita minta lindung supaya tak ada di antara kita. Kalau yang pernah ada, mungkin ada pengalaman, atau maksudnya bukan ada pengalaman dia gugur, mungkin ada adik-beradik dia ke, dia pernah tengok ke, boleh tengok janin tu. Kalau tiba-tiba janin tu berupa ketulan daging, waktu nangis kan, tak tahu lah. Tapi kalau dia dah sempurna, dah ada tangan, ada semua tu, hukum dia macam kal kabir juga. Faham? Perlu kita laksanakan tanggungjawab kita seperti mana orang dewasa. Kita solatkan, kita mandikan, kafankan, solatkan dan kuburkan. Faham? Ini adalah perkara yang pasti. Kita tak boleh kata perkara ni perkara yang bukan pasti. Sebab dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa tu pasti akan mati. Apa pun dia. Sampaikan apa? Siapa yang paling terakhir sekali yang dicabut nyawa? Apa? Ada yang tahu tak? Okey, sekarang saya tanya. Mana? Mio. Malaikat Israel siapa yang cabut nyawa dia? Malaikat Israel ni dia yang cabut nyawa orang. Time sampai kat turn dia, siapa cabut nyawa dia? Dia cabut diri macam tu. Ya kot. Cari cuba cari. Siapa tarik nyawa malaikat Israel? Faham? Semua akan mati, baik tu semut, baik tu manusia ataupun haiwan, jin, semua akan mati. Semua akan merasakan mati. Selepas semua mati, baru Allah akan bangkitkan pada hari kiamat. Kat situlah baru kita akan rasa bahawasanya dunia dulu cerita apa, akhirat dulu cerita, sekarang nyata. Sekarang kita akhirat tu cerita, dunia nyata. Nanti kita akan sampai satu tempat yang kita akan rasa bahawasanya dunia ni hanyalah sebagai mimpi saja. Sebab kita bayangkan satu hari akhirat tu 1000 tahun dunia. So sekarang kita ni yang baru 20 tahun, nak masuk 30 tahun ni, baru berapa saat saja dengan hari kiamat.
So kalau kita tidur, kita bangun, kita mimpi berapa minit je tu pun baru berapa dengan waktu kita sedar. Sebab itulah ulama mengatakan bahawasanya bila kita mati, baru kita akan sedar bahawasanya dunia itu hanya ibarat mimpi saja. Maka apa yang perlu kita usahakan untuk menuju kepada perkara yang pasti itu, untuk menjadi orang yang pandai adalah al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang pandai itu adalah orang yang dia mengekang hawa nafsu dia untuk wa amila lima ba'dal maut, dan beramal untuk perkara selepas mati. Dan cara untuk menjadi orang yang selalu hebat, selalu ingat kepada akhirat, Nabi pesan zikru hadhimil ladzat. Perbanyakkanlah aksiru min hadhimil ladzat. Perbanyakkanlah perkara-perkara yang menghabiskan kenikmatan-kenikmatan. Apakah itu? Menghabiskan kenikmatan tu apa? Mati. Banyak ingat mati, maka kita akan jadi orang hebat. InsyaAllah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ighfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubatan taghsil kulli haubatan wastur lanal aurati wa aminir rawati. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil khillali. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna fadlaw wa judan manna la biktisabi minna bil Mustafa Rasuli nahdha bi kulli suli. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.